kafir yang menjadi ahli zimah di dalam negeri Islam? Adakah dia boleh memegang jawatan di dalam negara Islam, dalam pemerintahan Islam? Mengikut Imamul Haramain, tidak boleh dilantik menjadi menteri. Imamul Haramain Al-Juwayni mengatakan tidak boleh. Orang alim dalam masalah syar'i. Tetapi mengikut Al-Mawardi, Al-Mawardi ini menjadi qadi qadah, menjadi ketua hakim di zaman kerajaan Abbasiyah. Al-Mawardi mengatakan bahawa orang yang bukan Islam boleh dilantik menjadi wazirut tanfiz, bukan wazirut tafwir. Wazirut tanfiz ialah menteri yang tidak ada kuasa untuk membuat dasar, membuat polisi. Ha, dia melaksanakan saja keputusan, oleh kerana dia pakar ekonomi, pakar pertanian, pakar apa. Kita lantik dia dalam bidang itu, kepakaran dia, tapi buat dasar tidak boleh. Buat dasar mesti orang Islam. Ha, Al-Mawardi mengatakan, boleh orang yang bukan Islam. Adapun wazaratul tafwid yang diberi kepada kuasa membuat dasar, ini tidak boleh sekali-kali. Mesti orang Islam. Ha, di sini, wazaratul tafwid ini ialah Perdana Menteri. Ha, Perdana Menteri mesti orang Islam. Dalam perlembagaan Malaysia hari ini, tidak ada peruntukan yang mengatakan Perdana Menteri mesti orang Islam. Tak ada. Di sini menunjukkan Malaysia bukan negara Islam. Ini negara sekular, bukan negara Islam. Kalau negara Islam, mesti ada peruntukan ini. Ha, mesti ada peruntukan dalam perlembagaan. Mesti kena tetapkan bahawa kepimpinan utama bagi negara mesti orang Islam. Baru jadi negara Islam. Bukan pekan lok begitu. Ini tak betul.